Tuan Inspektor, Tuan kena dengar apa yang saya nak terangkan ni. Sebab selama ni, apa yang Tuan fikirkan tu semua salah. Berkaitan dengan? Oh, okey, cuba. Tuan, sebenarnya pembunuh yang bunuh semua Taiko dan Ahlong tu bukannya gangster yang nak rebut kawasan ni. Habis tu? Sebenarnya, saya ada bukti tau. Tuan boleh tengok dan teliti. Gambar-gambar ni saya ambil secara sembunyi. Tong, buka pintu, Tong. Buka sendirilah. Buka pintu, Tong. Ayah, lu. Ni siapa? Kau datang untuk saya hutang? Dah. Alamak, nak bayar hutang. Oh, lu ah. Lu hutang gua RM10,000. Duit dah bawa kan? Dah masa gua kata nak bayar. Jun 2014, flat kenangan Kampung Pandan, mangsa Vision Home, pengedar darah terbesar di Malaysia dan seluruh Asia. Ni chen squad. Quân Khanh.
Kau poli. Lu orang buat apa kat sana? Kau sekarang lah. Buat apa? Tuan. Tuan kena masa je. 14 kes pembunuhan, 20 kes pencolekan merupakan pengedar darah terbesar di Asia. Dan baru-baru ni, dia telah dibunuh oleh ketua kongsi gelap Golok. Tuan, tuan salah. Bukan Golok yang bunuh. Maksud awak?
begini Cik Yasmin. Siasatan kepada kes pembunuhan Master John ni telah pun kami jalankan. Dan segala bukti yang kami perlukan sudah kami dapat. Kes ni telah pun ditutup. What? Tutup? Ya. Yeah. Tapi tuan! Macam ni Cik Yasmin. Cik Yasmin, ada apa-apa bukti yang boleh menunjukkan bahawa Smiling Guy ni terlibat dalam kes pembunuhan Master John? Tuan, saya tak boleh nak tunjuk bukti tu. Saya tak tahu macam mana terangkan dekat tuan lagi. Dia memang licik dan saya memang nak tuan tahu yang dia memang wujud. Smiling Guy tu wujud. Macam ni Cik Yasmin. Saya akan pertimbangkan perkara ni. Saya akan merujuk kepada pihak atasan. Tapi buat masa ni, saya terpaksa minta diri dulu. Kerana saya ada banyak lagi hal lain.